Barakatuh mm -hmm. Ba'al-ba'al ha. Ya, Rahman Yang dirahmati Allah Tempat yang kita lawat Nama dia Sokotah Bani Sa'idah Iaitu Tempat sejarah Yang dimana ah, Sayyidina Abu Rasulullah Diantik menjadi Khalifah yang pertama Setelah wafatnya Bagi Nabi Muhammad S.A.W Sekitar tahun 13 Hijrah Puan-puan bayangkanlah Nabi SAW Belah Nabi yang terakhir Nisyan yang sangat mulia Dan amat dicintai oleh Semua sahabat sahabat doa aku bila Nabi Muhammad SAW dipanggil secara mulia oleh Allah Subhanahu Wa Taala ramai sahabat yang tak boleh terima antaranya adalah Sayyidina Umar doa sampai Sayyidina Umar doa berkata siapa yang kata Nabi Muhammad telah wafat dia akan pancung kepala jadi keadaan situ menjadi agak huru hara bila seorang pemimpin kalau Allah panggil masyarakat tak ada ketua jadi masing-masing berebutkan kekuasaan dan berpecahlah kepada empat puak. Ada yang nak melantik Sayyidina Ali kerana Allah wajah sebagai ketua. Ada yang nak melantik Sayyidina Umar menjadi ketua. Ada yang nak melantik Sayyidina Uthman Ibn Affan menjadi ketua. Dan ada ada juga puak mencadangkan Sayyidina Uthman Rasulullah menjadi ketua. Maka dalam keadaan kacau bilau itulah. Datanglah Sayyidina Uthman Rasulullah SAW setelah berjumpa dengan Sayyidina Umar Dia berkata, Sehingga sekiranya kamu menyembah Nabi maka Nabi adalah seorang rasul dan dia telah pergi Allah telah panggil tetapi sekiranya kamu menyembah Allah Allah adalah Tuhan yang kekal selama-lamanya maka keadaan menjadi agak agak tentera daripada hura itu hura itu jadi bila keadaan berlaku semikian banyaklah sahabat-sahabat yang telah berpaiah kepada Abu Bakar As-Siddiq Sayyidina Abu As-Siddiq dan menerima perlantikan Sayyidina sebagai khalifah daripada peristiwa itu mulalah masuknya kaum-kaum ansar dan juga kaum muhajirin semua bersepakat telah melantik Sajina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu dan peristiwa itu telah berlaku di kawasan ini. Kita boleh tengok kat depan yang dipanggil sebagai Sofaifah Bani Sa'idah Inilah tempat yang berlaku peristiwa Dan sejarah ini telah disimpan sampai hari ini oleh kerajaan Arab Saudi Di kerajaan Arab Saudi tak suka benda-benda khurafat jadi kalau ada benda-benda Kurafat yang berlaku Dia pak akan katuk Jadi yes. hari ini tak berlaku lagi Puan-puan boleh tengok Tanah dijaga dengan baik Cuma ditanam pokok-pokok saja Untuk mencantikkan keadaan Boleh masuk dan ambil gambar InsyaAllah Tidak terpaksa saya Saya cakap Yang boleh bersama Bila ini Untuk menguruskan penghantaran air Air zam-zam Daripada masjid Mekah Ke masjid-masjid Nabi tiap-tiap hari supaya air zam-zam ada dalam masjid 24 jam dalam waktu boleh buka, boleh minum sukur, rohok, asar, marit, isyak ayat tak kering so dia akan duduk supply cuma untuk memberikan berkahnya air zam-zam ini bukan setakat satu Masjid muka. Dekat sini pun boleh supply Yang ni dihadiri oleh Bukan ribu jemaah Boleh pergi sampai juta Hari-hari dah bertahun-tahun sampai hari ni Tak boleh juga Tapi tuan-tuan itulah Tanda kebesaran Allah Rahmat Allah Nabi tak kita Semua tuan-tuan kena ingat ayak yang kat luar tu Nak kena masjid Bukan ayak zam-zam Kalau boleh nak minum Nak ambil ayak, Ambil air kat dalam Okay. Kalau tuan puan tengok ada banyak bangunan kotak-kotak macam tu Dia tulis Dauratul Rijal. Dari Jal Itu adalah pilih air dan apa mayat tu adalah pilih air Dia rijal untuk lelaki macam saya tu untuk lelaki Dan di bawahnya dia kata Wal madhu uh, Buah tu susah Allah Adalah dipaksi untuk kereta Jadi kat bawah ni kita ada ada kapak. Jadi orang yang masuk ka, uh, Parking kat bawah Sebab kita tak ada kereta Kita tak biasa merasa ini nak Orang Arab yang akan parking kat bawah Dia naik Tapi tu ada pilih air de Lelaki untuk perempuan Dia buat dia yang dan dan sebagainya bila ayat buahnya, cuma ayatnya bukan yang tak tetap kalau nak minum yang senang kena masuk ke dalam masjid sebab tu yang saya sudah cakap buat putih Alhamdulillah kita ni buat botol. dah minum botol ni kita tak ada ayat zam-zam yang suhu dia rasa cukup putih ayat zam-zam pula ada ayat yang cukup berkat yang nanti saya katakan ada ayat yang terbaik jadi kalau tuan-tuan minum

jadi kalau tuan-tuan nak mengambil wuduk Boleh pergi dekat dekat bilik-bilik air ni Ataupun kalau tuan-tuan nak ambil dekat Menggunakan air zam-zam pun boleh juga Dari tempat yang sesuai Supaya orang tak tengok nampak tuan-tuan dan sebagainya Kalau dia agak jarak agak dia agak jauh daripada tempat batik Kadang-kadang saya pergi kat tepi Saya tak ada air zam-zam pun boleh juga tanam-tanam Allah Kita boleh teruskan juga Nama dia Masjid Syah Jarrah Syah Jarrah Bahasa Arab maksud dia pokok Kenapa dia panggil Masjid Syah Dia tak panggil Masjid Koti Ada cerita dia Cerita dia berlaku Ketika Nabi SAW Berdakwah kepada seorang badui Maka orang badui itu bertanya kepada Rasulullah SAW Wahai pemuda Apakah kau dia tak kenal Maka Nabi SAW menjawab Aku adalah Rasulullah SAW Dan aku berdakwah untuk mengesahkan Allah Maka orang Badawi itu berkata Sesungguhnya aku tahu Nabi-Nabi yang terdahulu ada mukjizat Jadi apakah mukjizat yang kau boleh tunjuk pada aku? Maka Nabi SAW berkata Apa yang kau nak nak? Apa, nak apa? Ha, nanti tanya kepada puan Nabi Jah. Mamakul, mamakul mau apa? Alhamdulillah ya Allah yang Alhamdulillah. Tapi orang Badui tu dalam keadaan macam ini, dia kata saya dia tulis ke ikanan dan nampak satu pokok tamar yang dah mati. Maka dia kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sekiranya engkau seorang rasul, maka engkau hidupkanlah pokok ini kembali dan mengakui kerasulanmu." Maka Nabi panggil orang Badui itu dan berkata, Engkau pergilah dekat pokok itu Dan kau kata Wahai pohon tamar Sesungguhnya Muhammad memanggil kamu Maka badui itu berjalan Pergi so, pokok dan berkata Wahai pokok tamar Sesungguhnya Muhammad memanggil kamu Maka dengan izin Allah Maka pokok itu pun Pokok tamar hidup Dan terangkat akarnya Kiri, kanan, depan, belakang Pohon tamar ini akarnya panjang akar ni tunjang harap memagun dengan memancarkan nak cabut pun tapi dia tak larat kita boleh cabut dia punya buah tamar pokok tu kuat so dia berjalan berjalan lagak pokok berjalan dengan akar berjalan di depan Rasulullah maka dengan izin Allah Allah bukakan hijab maka pokok itu berkata asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dan orang Abu Badwi itu terkejut Maka Nabi SAW berkata kepada pokok itu Kembalilah ke tempat asalmu Dan jadilah kamu mati seperti asal Kemudian Nabi SAW berkata kepada orang badui itu Apa lagi yang kamu mahu orang bagi berkata kafa wa kafa wa kafa maksudnya cukup cukuplah cukuplah dan dia terus bersaksi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dia masuk Islam dengan peristiwa ini yang berlaku dekat masjid ini maka masjid ini dinamakan masjid syajarah dan kerajaan Arab Saudi telah membina masjid ini sebagaimana tuan tengok sampai sekarang ini supaya tempat sejarah ini dikenali Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuyuhur yang dirahmati Allah Masjid yang tuan puan tengok ni nama dia Masjid Jin Kisah ini berlaku ketika Nabi SAW diusir dari kota Mekah oleh Abu Jahal Maka Nabi bergerak ke Ta'if Di Ta'if, Nabi berdakwah kepada penduduk Ta'if tentang keisahan Allah Tetapi Nabi dibaling dengan batu Muka dia dibaling sampai dia patah gigi Darah keluar ikut mulut Dan muka dia bengkak-bengkak Maka Nabi SAW duduk di bawah pokok Dengan air darah yang mengalir jatuh ke bumi Maka turunlah Malaikat Jibra'il AS Malaikat Jibra'il bertanya kepada Rasulullah SAW Maukah aku terbalikan bukit Di kanan kiri penduduk ta'if Supaya mereka musnah Kerana berbuat seperti ini kepada seorang Rasul yang sangat mulia Maka Nabi SAW seorang insan yang cukup mulia Perkataan aku diturunkan bukan untuk memusnahkan penduduk ta'if Tetapi aku diturunkan untuk memberi rahmat kepada mereka Maka Nabi SAW menadah tangan dan berdoa Ya Allah ya Tuhan ku Kau jadikanlah ta'if Supaya menjadi satu empayar Islam hingga ke hari ini Dan tuan-tuan boleh tengok ta'if sekarang ini maju jadi apa yang berlaku Selepas uh, daripada uh, peristiwa ini Nabi berasa sedih Sudahlah berdakwah kedua tempat Telah diusir dari kota Mekah Pergi ke Taif kena balik dengan batu Sebagai seorang manusia biasa Merasa sedih dan kecewa Maka Nabi pun berjalan Sambil duduk di bawah pohon tabar Dan Nabi ingin Mengubati kelukaan hatinya Kekecewaannya Dengan membaca ayat suci Al-Quranul Al Karim bukan macam kita nak nak rasa senang tengok kelawar temar ha, tapi nabi selalu mengajar sekiranya kamu ingin menjadi tenang bacalah al-quranul karim kitab allah kalimat-kalimat daripada allah bila nabi baca suara nabi yang merdu maka da, apa ni sedang terbanglah 300 ekor orang jin 300 ekor jin ini mendengar suara merdu daripada kalimah-kalimah yang dibaca oleh Rasulullah SAW Maka semua daripada jin ini turun Turun di depan Nabi Dan Nabi SAW dia beri mukjizat Nabi boleh melihat dan boleh bercakap dengan jin Maka datanglah seorang wakil jin dan berkata Wahai Rasulullah SAW Apakah yang kamu baca? Yang kamu baca kami tidak pernah dengar dan suaranya amat merdu Maka Nabi SAW berkata, "Inilah kalimah Allah. Inilah ayat Al-Quran. Aku adalah Rasulullah. Aku adalah diutuskan untuk mengesakan Allah. Allah itu Tuhan yang satu." Maka semua 300 ekor jin ini telah memeluk agama Allah, mengucap tah mengucap syahadah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dan peristiwa itu berlaku di kawasan ini Sepertinya daripada peristiwa itu Kerajaan Arab Saudi telah membina masjid ini Dan masjid ini diberi nama Masjid Jin Sebenarnya dalam masjid ini ada jin tuan-tuan Dan masa dia bertindak dengan manusia dia, dia berkongsi Dan berlaku pada satu ketika beberapa tahun yang lalu Jemaah kami yang mana dia sepatutnya pergi ke haram dia pergi ke masjid dan tak dan dia singgah mai kat sini Sepasang suami isteri, lelaki dan perempuan Dan bila dia balik Suara dia berubah Yang perempuan jadi lelaki Yang lelaki jadi perempuan Ustaz Khalid sudah tahu mereka telah dirasuh jin Jadi Ustaz kena berubat mereka sampai mereka sebut Jadi perempuan kena berhati-hati Bila masuk dalam masjid ini Jangan buat tak kerah Kena buat betul-betul dengan niat yang ikhlas InsyaAllah Sekian Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bila lalu dekat tepi tu pun ada juga yang nak buat baik Dia spray dengan air ayat zanzan -zan sejuk pun lah Kita rasa seronok kadang Jadi tuan-tuan banyak lah Ada juga orang bagi buah kurma untuk buka puasa Bagi makan Banyak cara orang nak buat baik Sebab kat sini satu kebaikan Tuhan gandakan begitu tinggi seratus ribu kali Taklah di tempat yang lain Inilah tempat yang diberkati Tempat yang patut kita pulun Kita kaut seberapa banyak Pahala yang boleh lah ni dah jatuh hari kamar Tinggal berapa hari je lagi tuan Masa sungguh Mencemburui kita Kamar, Jumaat, Sabtu, Ahad Dan kita akan balik tak lama lagi saja Buatlah seberapa banyak yang mungkin Saya akan cerita berkenai dengan unta Apa yang dikatakan uh, ladang ladang unta Unta ni tuan-tuan Yang jaga dan benar dia Adalah orang Arab kampung Ataupun dipanggil orang Arab badui Orang Arab-Arab yang modern ni Dia tak mahu lah belah unta Macam kita juga duduk kat bandar Orang bandar takkan nak belah lembu kan Orang kampung yang belah lembu ha, Di sini orang Arab kampung Dia panggil Arab Badui Mereka yang belah banyak unta-unta kat sini Unta ni adalah satu Bidatan kesayangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana unta mempunyai satu sifat iaitu dia taat kepada dia taat kepada tuannya dan tanah halal Ah tuan-tuan tengok dekat depan tu kan nampak macam bentuk bentuk macam ada bumbung Bumpa, tu. Ah ha. itu merupakan menara, sempadan. Eh, menara menara-menara yang kat sini kat depan ni hanyalah sempadan tanah haram dengan tanah halal. Sekarang kita duduk tanah haram. Kita akan melintasi ke tanah halal. Ah dah ni kita dah masuk tanah halal. Kita telah meninggalkan tanah haram dan kita boleh berniat Kalau ikut syarat kita boleh berniat untuk melakukan ihram di sini. Satgi kita singgah udariah kita boleh berniat ihram di situ. Di balik pada cerita unta tadi uh, okay, Kita sampai dekat unta ni Binatang yang paling taat pada tuan dia Jadi sebab itu Nabi SAW sayang pada unta Jadi kalau tuan puan nak majikan sayang Taatlah pada majikan Kalau suami nak isteri sayang Taatlah pada isteri Dengar dah apa isteri kata Isteri kata Samidna wa ta'na Kamu dengarlah kamu ta'at Abang janganlah menikah satu lagi Janganlah nikah satu lagi Sampai bila-bila isteri akan sayang Itulah pengajaran dia Kemudian kalau kita tengok unta ni Leher dia jinjang Ya tak? Leher dia panjang Nak sembelih senang macamlah kita ada lagu Melayu Oh Aziza ayuh. Gadis nan Oh Leher jinjang Suara merdu Haa tu <tutup> okay. lagu Melayuan yang lah Dia cerita pasal leher jinjang tak macam kita lah ni Banyak yang pendek leher kita Tak macam unta Leher dia jinjang jadi senang nak sembelih Dan kelebihan dia dia ada bonggoy Kan unta dia bonggoy kat belakang Bonggoy ni Allah bagi satu Kelebihan bagi unta Dia boleh minum air yang berliter-liter Pasal apa tuan puan? Dia digunakan sebagai kenderaan untuk bermusafir di padang pasir nak cari ayak payah. Kalau sebulan boleh tahan tak minum ayak jauh berhenti daripada Zul Khulaifah sampai ke Mekah boleh berjalan unta apa tanpa minum ayak. Itulah kelebihan pada unta sebab tu tuan puan tengok dia ada bonggol kat belakang. Macam kita juga ada bonggol. Tang mana kita simpan bonggol? orang lelaki kalau simpan bonggol tang perut. Ya tak? Unta simpan anyak, kita simpan lemak lagi banyak unta simpan anyak Lagi bagus Kita lagi banyak simpan lemak Lagi mengoh Bezanya kita dengan unta Kemudian tuan-puan Apa ni Unta ni Dia punya sifat malu Sifat malu terutamanya Dia nak dekat dengan unta betina Bila dia nak bersama dengan unta betina Dia ada perasaan malu dan dia marah kalau tuan dia mengendap Dia bersama dengan unta betina Kalau dia dapat tahu Dia senjata dia adalah gigi Gigi unta kuat Dia boleh gigit tuan dia Nak lepaskan payah sampai mati Sebab tu kalau tuan-puan tengok Dekat ladang unta Mereka ada sarung dekat dekat gigi dia Dekat mulut mereka tutup Untuk menjaga daripada digigit oleh unta Inilah di antara satu ciri-ciri yang ada pada unta Kemudian unta ni uh, Tuan-puan uh, Dia mempunyai air Air susu yang cukup Berkhasiat uh, Air susu unta ni mempunyai Kandungan kalsium yang tinggi Baguih untuk kuatkan tulang Dan juga untuk Menyahkan toksik dari badan Dan ia merupakan makanan sunah Yang dianjurkan Untuk kita mengamalkannya tiap-tiap pagi Minumlah susu susu kambing ataupun susu unta Kalau kat Malaysia tak ada susu unta Minumlah susu kambing Saya pun duk beli susu unta tapi saya, Eh, susu kambing Tapi saya beli dalam bentuk paket Tapi hari ni tuan-tuan tengok Kita kat sana hari-hari kena teh tarik Teh tarik roti canai Mama teh tarik satu, roti canai satu Tuan-tuan tahu tak teh tarik tu Gula dia kandungan terlampau tinggi Hari-hari minum Esok dah tua kena potong kaki jadi kena penyakit kencing manis darah tinggi dan sebagainya tapi kalau hari-hari minum susu unta susu kambing dia bagi kekuatan pada tulang dia menyahkan toksik dari badan itulah kelebihan khasiat makanan rasulullah. makanan rasulullah hmm. makanan Sunnah. Nah ya, kita akan sampai aa, tak lama lagi ke ladang unta nanti aa, dia, aa, kawan kita akan belok nanti dari bab kita akan belok jadi sambung kepada bab bab susu unta ni tuan puan aa, susu unta ni dia banyak rasa ada rasa manis Ada rasa masam Ada rasa lemak Sebab apa tuan-puan Sebab rasa masam tu sebab Perah dengan tangan Pak Arab. Bila perah dengan tangan Pak Arab Perlu-perlu dia keluar sekali So rasa dia akan lagi sedap Dan bila tuan-puan tengok dia perah Dia akan keluar buih Yang buih ni cukup istimewa Siapa-siapa yang dapat buih unta, Sapu kat muka dia dia akan tegang kulit muka dia macam muka saya ni. Dia akan jadi lagi cegah lagi berseri-seri dan tampak muda. Jadi siapa yang nak nampak muda, boleh cari buih unta, ambil dengan tangan, sapu dekat muka. Bila Mak Aji tengok Mak Aji, dua-dua terasa muda, dua-dua tersenyum pula. Itulah kelebihan buih unta. Dan juga uh, pada unta ni Uh, khasiat uh, yang lain yang ada adalah Air kencing unta Air kencing unta ni Pak Arab badui jual 30 30 tuan Satu badi tu Berapa liter saya tak pasti Tapi dijual Kenapa begitu mahal Sebab air kencing unta ni tuan buat Adalah ubat untuk sakit jantung Bagi mereka yang terkena sakit jantung Kena stroke uh, Saluran darah tersumbat Segala blok-blok berkenaan dengan jantung Salah satu penawar dia adalah air kencing unta. Tetapi hukumnya tetap haram. Dan tuan-puan tengok unta ni tulang-tulang uh, unta. Ha depa depa guna juga untuk buat tasbih. Buat-buat tasbih yang berwarna putih dan tuan-puan boleh dapat dekat uh, orang yang jual tasbih. Ada tasbih juga yang diperbuat daripada tulang unta. Dan begitu juga dengan tahi unta. Tahi unta bentuk dia bulat Dan dia berkhas, dia berguna untuk buat baja Begitulah tuan-tuan uh, tengok kelebihan Kelebihan daripada uh, uh, binatang unta ni Yang mana Nabi SAW kasih pada unta ni Ada kisah mengenai unta Unta Nabi SAW Yang mana Nabi tunggang Dan Nabi SAW seorang yang mulia Dia tak pernah pukul unta dia dengan tadi cemeti Itulah sifat Nabi yang begitu mulia tak macam orang lain empunya uh, punya tuan dia akan pukul unta dia dengan tali cemeti tapi nabi SAW tidak pernah memukul unta dia sebab dia sayang pada binatang peliharaan dia okey lagi kita akan berhenti kita akan berhenti dekat dekat tepi jalan nanti uh, tuan-puan boleh turun nanti nanti saya pas dekat tak okey saya mau kemudian mata pada hari ini aku ingin menuntut kisah aku Maka Nabi SAW berkata kepada Bilal Bilal bin Rabah Engkau pergi bertemu dengan Fatimah Az-Zahra Dhu'anha Dan ambillah cemeti itu bawa kemari Maka Bilal bin Rabah pun pergi ke rumah Fatimah Az-Zahra dan mengambil cemeti Dan datang ke perkumpulan khutbah itu Dan memberi kepada Rasulullah SAW Maka Nabi berkata di manakah bahagian yang terkena dengan pukulan cemeti itu Maka Arab Badui itu berkata terkena kepada perut dia Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun mengangkat bajunya dan membukakan perutnya dan diberikan kayu cemeti untanya kepada Arab Badui itu supaya ia dibalas dengan kisas. Maka bangkitlah sahabat-sahabat sekalian begitu marah dengan Arab Badui ini tetapi Nabi masih tetap menenangkan dan ingin meneruskan hukuman kisas. Maka setelah diselak baju Nabi sallallahu alaihi wasallam terbukalah perutnya Maka dengan tidak semena-mena Arab Badui itu lantas memeluk tubuh Rasulullah SAW Dan menciumnya Mencium tubuh yang mulia itu Maka Nabi SAW bertanya kepada Arab Badui ini Kenapa kamu buat macam ni? Maka dia jawab sesungguhnya amat sukar Amat sukar untuk aku memeluk tubuhmu kerana engkau dikelilingi oleh sahabat Yang sanggup mati untukmu Maka hari ini aku telah berpeluang mendapat mencium purutmu uh, perutmu pada hari ini Maka Nabi SAW bersabda sesungguhnya kalau kamu nak tengok ahli syurga, inilah ahli syurga kerana kulitnya telah bertemu dengan kulitku dan api neraka tidak membakar siapa-siapa yang bersentuh kulitnya dengan kulitku. Wallahu a'lam. Begitulah cerita kisahnya berkenaan dengan Untan. Insya Allah di daripada kurang 14000 orang mukmin sahabat-sahabat berkumpul di situ dengan membawa lebih kurang 70 ekor kambing gemuk dan juga lembu gemuk untuk digunakan sebagai bekalan makanan dan juga korban sekiranya perlu maka nabi berniat di situ berniat uh, uh, ihram dan umrah di situ dan menukarkan pakaiannya dengan pakaian ihram dan berjalan kaki di antara firali sehingga ke mudaiyah sampai ke satu tempat yang bernama Asahan Jarak perjalanan lebih kurang 2 minggu Cuba tuan tuan bayangkan Pakai ihram ni tuan tak boleh pakai kasut bagi lelaki Dan di diberitakan kaki Nabi dan sahabat berdarah-darah Kerana berjalan begitu jauh dengan keadaan yang terbuka Dan keadaan batu terjauh yang panas dan tajam-tajam Jadi cabaran dia cukup hebat Sampainya di Asahan Maka berita kemarahan Nabi dengan 14,000 orang umat Islam Diketahui oleh kaum kafir musyriki Maka kaum kafir menghantar pasukan tentera berkuda yang dikertai oleh Khalid bin Walid untuk memintas pergerakan Nabi SAW Peristiwa itu berlaku di Asahan dan Nabi tahu dalam keadaan Umrah kita tidak boleh berperang Ingat, sebab itu merupakan salah satu pantang 12 larangan dalam ihram tidak boleh berkelahi, tidak boleh bergaduh dan Nabi tahu jadi umat Islam ketika itu dalam keadaan ihram tidak membawa senjata dan dia, dia memang tak mau berperang jadi tentera berkuda Khalid Al-Walid berhenti di Asahad dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan begitu menghantar uh, seorang wakil yang di, yang dihantar adalah Sayyidina Uthman bin Affan pergi berjumpa dengan pasukan berkuda Khalid bin Walid dan berita dan Sayyidina Uthman ditangkap ditangkap dan berita mengenai kematian Sayyidina Uthman tersebar kepada masyarakat Islam ketika itu. Pada ketika itu Nabi SAW sangat buka cita dan juga marah kerana sahabat yang dikasihi dan juga bapa mertua dia telah ditangkap dan juga dibunuh maka 14000 orang sahabat datang berbai'ah kepada nabi sesungguhnya kami berbai'ah kepadamu ya rasulullah Sehidup semati dan bai'ah itu berlaku di bawah pohon dan, dan bai'ah itu dipanggil bai'atul syajar jadi mereka bertekad kalau mereka nak berperang mereka kerana bertakhalum jadi orang-orang kaum kafir quraisy telah mendengar bahawa mereka akan datang untuk membalas dendam jadi mereka gentar kerana mereka tahu bila sahabat Nabi berbaikah Mereka sanggup mati kerana Nabi SAW Jadi mereka gentar Mereka pulang balik Sayyidina Uthman Bila mereka pulang balik Sayyidina Uthman Maka berlakulah rundingan perjanjian hudayyah Di mana kaum kafir Quraisy menghantar seorang wakil Bernama Suhail bin Amr Untuk berunding dengan Nabi SAW di bawah pohon Yang dipanggil pohon hudayyah Yang mana pada hari ini tak ada telah ditebang sebabkan khurafat yang berlaku ramai orang menyembah dan sebagainya kerajaan Rasul tak suka so dia kata lah ni tak ada yang tinggal cuma kemah ini di antara isi perjanjian Hudaibiyah yang pertama pada tahun itu Nabi SAW tak boleh buat umrah dia tak boleh buat umrah dia kena bertahlul dia boleh kena bertahlul sebab dia tak buat tawaf dan sa'i so Nabi kena sembelih seekor kambing So sahabat-sahabat pada mulanya rasa amat buka cita Sebab terpaksa berjalan kaki selama 2 minggu Dalam keadaan kaki yang berdarah Tiba-tiba tak boleh nak buat umrah Bagaimana perasaan sahabat-sahabat amat buka cita Tapi kerana perjanjian 5 terakhir tak ada pilihan Nabi bertahlun dengan menggunakan pedang dia dia ambil pedang dia, dia cukur Dia cukur kepala dia Dan dia sembelih seekor kambing So Nabi dah bertahlul Maka lepas daripada peristiwa ini Semua sahabat yang berapa ibu pun Turut bertahlul Jadi pada tahun itu Nabi tak boleh nak buat umrah Dan dia terpaksa balik ke kota Madinah Itu yang pertama Yang kedua Umat Islam dari Madinah Boleh buat umrah pada tahun berikutnya Tetapi mereka dibenarkan masuk 3 hari sahaja Dengan tidak boleh membawa senjata boleh bawa sarung Sarung pedang saja boleh bawa ha, Boleh tinggal tiga hari boleh bawa umrah Tapi tak boleh lebih tiga hari senjata tak boleh bawa Sarung pedang saja boleh bawa Itu yang kedua Yang ketiga mana-mana kaum Quraisy Yang datang ke pihak Nabi SAW tanpa izin hendaklah -hendak dipulang kembali tetapi mana-mana kaum muslimin yang datang ke pihak Quraisy tak perlu dipulangkan kembali. Pihak isi isi parti yang ketiga, isi parti yang keempat, mana-mana kabilah boleh bekerjasama buat perjanjian dengan mana kabilah Arab tetapi tidak boleh berjanji tentang peperangan. Inilah di antara empat isi parti dalam perjanjian Hudabiyah yang berat kepada pihak kaum Quraisy. Tetapi Nabi telah menandai perjanjian itu dengan pihak Quraisy dan surat itu telah disimpan di dalam Kaabah dan dia tahan lebih kurang selama 3 ke 4 tahun hijrah sebelum Allah turunkan anai-anai untuk memakan surat itu ya surat itu binasa perjanjian itu dah telah luput dengan secara automatik sebabnya pada tahun 10 Hijrah Nabi SAW telah dapat menawan kota Mekah dan juga mengusir semua kaum Quraisy dan pada ketika itu turunnya Jibril AS dengan izin Allah dan pada hari 10 Hijrah telah Jibril menandakan sempadan tanah haram yang tuan dapat tengok sampai hari ini adalah dengan pertolongan Jibril alaihissalam melalui wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala dan peristiwa itu dari 10 hijrah sampai ke hari ini 1420 hijrah begitu beribu-ribu tahun lamanya tanah haram tidak berubah sampai ke hari ini dan ini adalah pening peninggalan bekas-bekas Hudaybiyah -bekas tuan-tuan boleh ambil gambar dan juga kalau kalau teringin bolehlah tulis nama atas batu sekian saja persilakan